Hello Dudes and Dudettes, ya, kembali lagi dengan YouTube channel aku. Sekarang ni aku macam biasa, episode 2 vlogging camping 2.0. Sebab apa? Sekarang ni kita dekat Canberra Highland. Hari tu kita camping kat hutan, guys. Sungai sikit, lain tak ada, kan, macam hutan lah. Tapi hari ni macam hutan juga, tapi atas bukit. Atas bukit, lepas tu sejuk, guys. Nampak tak awan belakang tu? Nampak? Nampak? So kat sini kalau camping memang syok sikit, sebab apa? Dia punya cuaca memang mantap. So bolehlah kita rehat dengan tak pasang aircon. Kita ada natural aircon. Jadi ya guys, nak tunjuk kat apa aku punya kemah camping site aku, okey. Ya guys, ni camping site kami. Nampak macam nak pergi perang dunia ketiga kan. Ha, memang kami ready nak perang pun. So ni kami letak untuk apa? Benda-benda hijau sikit supaya kita ada privacy kan. Kat sini ada camp-camp lain yang dah pasang. Oh, hampir tersepak tali. So sekarang ni masih hujan, guys. Tadi hujan lebat, sekarang ni nak lebat balik. Cuaca tengok ramalan hari ni pukul 1 sampai pukul 5. Nampak? Mantap. Kawasan kami besar enggak nak sewa kan. So kalau kita adjust test sikit. Elok. Elok. Macam kat Stranger Things, guys. Aku rasa macam aku nak pergi belah sana tau. Tapi kalau langkah ni, aku rasa aku nak pergi belah sana lah. Sekejap aku nak pergi pusing. So ya, yeah. Kita akan tengok kita punya suasana di malam hari. So nak buat apa lagi ya? Tunggu malam aku noh. Kan? Nak mandi takkan nak tunjuk apa? Alamak. Jom guys, gerak dulu. Guys, apa ni? So kita tokok lah guys, ikut celah mana pun. Nampak guys? Tergigit lah. Ah, guys, rasa apa tau? Rasa tepung. Guys, aduh. So kita bawa lampu sebab dah maghrib, kita tak pergi tandas nak ambil sembahyang. Ni lampu ni kita dah pasang, so nampaklah mesra lah sikit. So guys, ni sunset guys, nanti tak? So pada siapa yang nak tahu, cuaca kat sini 18 darjah Celsius guys. Tak relax. So jom. Ui. Dia buka apa? Dia buka lampu kan. So guys, sekarang ni nak pergi masuk tandas sebab apa? Nak masuk nak ambil semayang, tapi ramai orang. Time-time macam ni maghrib, orang masuk tandas. Sebab mereka pun nak tahu lah, nak buang hajat kan ambil semayang. Tapi aku tengah tunggu turn lah. So guys, lampu. Lampu kita ada merah, putih, betul. Itu je lah. Sebab nak bawa pi ke tandas tu, takut tandas dia guna timer tau. So dia akan buka time betul-betul dekat malam lah. So standby lah, standby. So tak, lampu ni pun ada agak lampu ni. Ha. Ni guys, ternyata. Ah, ternyata guys, lampu tandas tak buka lagi guys. Ha? Aku kena tipu lah. Hai, so tak boleh lu. Kan. Eh, tapi aku dah ada lampu ni. Hai guys. Masih gelap, kita buka lah. Buat mesra guys. Barulah sempoi. Guys. Lampu baru buka. Baru buka.
guys, ni dah di waktu malam. Ni pun ada lampu kat sebenarnya ni, tapi ya saja nak tunjuk kat apa. Ya guys, ni punya lampu ni. So korang tengok atas, nampak? Nampak? So tak tengok sikit. Bila nampak, nampak? Oh guys, gempak lah guys. Macam masa upside down. So kita tukar sikit. Ni boleh tukar jadi colour ni. Campur hijau, merah dengan biru. Merah saja. Kan, boleh nampak macam Vietnam kan. Macam disco sikit. Semua ada guys. Tapi merah ni nampak macam Stranger Things guys. Yeah. Start lah guys. Korang apa patut beli tu? So guys, aku rasa aku nak pergi makan dulu. Dinner, tak sebab aku tak dinner lagi. So apa, stay tune lagi. Apa, relax. Tengok video aku, okey? Jangan lupa subscribe, like dan komen apa pendapat tentang video ni, okey? Tu kira 15 darjah Celsius guys. Sejuk tak relax. Pakai baju ni pun tak cukup weh. Kita expect lah cuaca dalam 20 ke 18 ke. Tengok-tengok 16 bye. Aku tak boleh tidur. Macam ni nak kena panaskan badan sikit lah. Kan, minum kopi kan. Layan-layan cuaca macam ni. So guys, sekarang ni kita nak sarapan dulu. Matahari pun dah naik. Kita nak sarapan makan apa, entah apa, popcorn chicken guys. Mantap. Pergi sarapan dulu apa kan. Tak nampak guys. Okay guys, popcorn chicken. Mantap. Dengan ikan bilis salai. Daripada episode lepas lagi, tak lepas-lepas lagi. Mantap guys. So guys, sekarang ni kita sarapan dulu sambil layan Netflix. So guys, kita ada telur. Kita ada popcorn chicken dengan nasi goreng guys. Aku makan separuh guys. Ni nak ikutkan aku tak habis. Ni memang saja nak tunjuk depan kamera. Ni apa, naik kopi, naik suam sikit. So guys, jangan lupa sarapan dekat kek. Hang punya start of the day, okay? So jom kita makan dulu, okay? Jom.